Assalamualaikum kawan-kawan. Kawan-kawan sihat? Ha, ikut cikgu. Sihat. Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Nama cikgu, Cikgu Nur Sahira. Hari ini cikgu nak mengajar subjek matematik 5 tahun muka surat 2. Kawan-kawan boleh bersedia dengan buku, pensel, pemadam dan juga pembaris. Kawan-kawan dah bersedia? Jom kita mula. Okey kawan-kawan, kawan-kawan boleh buka muka surat 2. Kawan-kawan garis macam ni untuk kita tulis hari, nama kawan-kawan, tarikh. Mula-mula kita tulis hari. Okay, jom kita tulis sama-sama. Kawan-kawan, dah garis. Kawan-kawan tulis hari Selasa. Okay, ikut cikgu. Kawan-kawan dah siap tulis hari. Kawan-kawan tulis atas garisan boleh? Hebat semua. Okey, lepas kita tulis hari, kita tulis nama. Tulis apa? Kawan-kawan tulis nama. Kalau kawan-kawan tak tahu, minta ibu atau ayah tolong kawan-kawan tulis. Kawan-kawan dah siap tulis nama? Kalau ada garisan lebih, kita kena buat apa kawan-kawan? Pandai, kita kena padam. Okey, selepas tulis nama, kita tulis tarikh. Tulis apa? Pandai. Okey, kita tulis tarikh sama-sama. Okey, kawan-kawan dah siap tulis hari, nama dan tarikh. Hebat. Okey, jom tunjuk jari dekat sini. Kita baca tajuk dia. Okey, baca ikut cikgu boleh? Okey, jom. Mari ulang kaji nombor 1 hingga 10. Ha, kawan-kawan, hari ni kita nak buat latihan ulang kaji nombor 1 hingga nombor 10. Hebat kawan-kawan. Okey, kawan-kawan boleh tunjuk jari dekat sini. Okey, kawan-kawan baca ikut cikgu boleh? Okey, jom kita baca. Sure nombor yang diberi. Kemudian bulatkan bilangan benda yang betul. Okey kawan-kawan. Ha, dia suruh kita suruh nombor kemudian bulatkan bilangan benda yang betul. Okey kawan-kawan, jom kita mula. Kawan-kawan, cikgu nak tanya. Yang pertama ni gambar apa kawan-kawan? Pandai, gambar peti sejuk. Kawan-kawan pergi dekat kotak kecil ni. Nombor berapa ni kawan-kawan? Hebat, nombor 2. Okey kawan-kawan, ambil pensel kawan-kawan. Kita suruh sama-sama. Okey, ikut cikgu sama-sama. Separuh lengkungan condong ke bawah garis melintang. Kawan-kawan dapat? Hebat, kawan-kawan tulis cantik-cantik boleh? Okey, kawan-kawan tengok gambar yang dekat atas. Gambar dekat atas ni gambar peti sejuk. Jom kita kira ada berapa gambar peti sejuk dekat atas. Kira pakai jari dulu boleh? Okey, ikut cikgu sama-sama. 1 2 3. Ha, pandai kawan-kawan. Dia nak berapa dekat dalam kotak kecil ni? Ha, dia nak nombor 2. Kawan-kawan, pegang pensel sama-sama. Kita kira. Dia nak 2 sahaja peti sejuk. Kira sama-sama. 1 2. Yang ini nak kira ke kawan-kawan? Pandai, tak perlu. Okey, bulatkan sahaja 2 peti sejuk. Okey kawan-kawan, kawan-kawan tengok gambar yang sebelah. Gambar yang sebelah ni gambar apa kawan-kawan?
pandai gambar teko. Okey, pergi dekat kotak kecil ni. Kotak kecil ni nombor berapa? Hebat, nombor 4. Kawan-kawan, ambil pensel. Kita surihkan sama-sama. Okey, ikut cikgu. Condong ke kanan. Garis melintang. Dari atas turun bawah. Kawan-kawan dapat? Hebat. Okey, kawan-kawan, tengok gambar dekat atas ni. Kita kira ada berapa gambar teko. Kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, ada 6. Tapi kawan-kawan, dekat kotak kecil ni dia minta nombor berapa? Pandai, dia minta bulatkan 4 sahaja. Okey, kawan-kawan pegang pensel. Kita tulis nombor atas teko. Okey, sama-sama. Kita kira 1, 2, 3, 4. Lagi 2 perlu kira ke kawan-kawan? Pandai, tak perlu. Bulatkan 4 teko sahaja. Kawan-kawan dah siap bulatkan? Hebat. Okey kawan-kawan. Gambar yang bawah kawan-kawan boleh buat dengan ibu atau ayah dekat rumah. Kawan-kawan surihkan cantik-cantik dan kira berapa gambar yang dia minta. Boleh kawan-kawan? Hebat. Okey kawan-kawan, sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Kawan-kawan, jangan lupa buat latihan yang tadi kita belajar dengan ibu atau ayah dekat rumah ya. Kawan-kawan jaga diri dan jaga kesihatan juga. Boleh? Hebat. Kawan-kawan, jumpa lagi. Bye.